Okay guys, hari ni hari Isnin. Walaupun cuti, kita buka sekejap kedai. Kita nak review sikit motor ni. Baru launching, baru-baru je launching. Okay, mana yang tak tahu, kita tutup hari Isnin eh. Hari-hari dia buka. Hari Isnin tutup. Bukan tu ni, bukan. Ni CBR1000 AASP. Ni 2014 register 15, ni pun nak jual second hand. Okay, mana yang minat nanti boleh WhatsApp lah, ataupun PM. Okay, kita nak review motor ni. Kita nak tengok motor ni. Motor ni yang baru launching tu, CB250 dengan colour baru 2022 punya colour. Ni untuk tahun ni punya colour. Walaupun hujung tahun punya, dah hujung tahun, tapi dia tetap launching colour baru guys. Ini untuk colour merah. Colour merah ada sikit upgrade segi colour. Dan ini adalah colour hitam. Ni colour baru dia. Nampak? Semua all matte black matte black. Kalau sebelum ni dia colour kilat. Nampak? Jahat guys. Yang ni pun colour hitam Dan kilat. Okay, ni pun colour hitam. Kita review colour dia dulu Kita tengok colour dia dulu, luaran dia dulu. Nanti baru kita cakap pasal mendalam sikit. Ni kita buat walk around. Ni untuk colour merah. Okay, kalau merah cantik sebab dia punya rim lah. Dia punya rim ni jahat colour dia. Dah tak payah nak spray-spray lagi lah. Dia merah, dia merah candy Sama macam Forza punya merah. Okay, ni colour merah, ni colour hitam. Okay, untuk colour hitam ni dah pasang box Box dengan rack ni penambahan Dia bukan datang sekali free Ni penambahan. Owner request dia nak pasang box dengan rack, rack dengan box. So kita tambah. Okay, cantik lah colour dia. Pilih colour matte macam ni. Okay, ni rider's view macam ni. Okay, so kita buka lampu dia. Let's ride. Okay, ni penambahan baru. Dia ada gear indicator. Sebelum ni tak ada gear indicator. So korang tak tahu macam mana dia punya gear Kadang-kadang terlebih masuk gear. Okay, nampak lampu dia lawa Lampu LED ni low beam. Low beam. Ini high beam. Low beam, high beam, low beam. Ini kalau dia daripada jauh lah. Okay, lampu lampu ni apa ni, lampu signal ni, dua-dua ni memang nyala. Semua Honda, motor Honda yang baru semua sekarang dah nyala. Even 250RR pun, sport bike pun dah nyala. Memang macam ni. Okay, kalau signal, salah. Kalau signal, tertekan horn pula. Okay, ni signal. Okay, tengok belakang pula. Okay, untuk belakang tak ada nyala dua-dua Depan saja nyala dua-dua. Belakang macam biasa lah, nyala satu. So kat sini. Okay, kita duduk lah senang. Duduk atas motor Okay, ni view pump dia. On, start lah. Okay, ni bunyi single piston Macam motor-motor single piston yang lain Okay, kalau kalau korang turunkan tongkat, dia ada keluar tau, side stand. Naik tongkat, tutup. Okay, kadang-kadang tu lah. Start, masuk gear mati. Masuk gear je mati kan. Kenapa tu? Side stand. Lupa naik, okay. Bila naik je, dia dah hilang.
Okay, bagus juga ada indikator tu. Okay, macam ABS ni, kalau macam korang tahu, dia ada ABS lah, function brake depan belakang. So ABS ni memang menyala. So bila start dia tak hilang, tapi kalau korang berjalan, nanti dia akan hilang. Okay, bila dah start jalan, nanti baru dia hilang. Okay, selain daripada features dia punya gear ni, ni memang dah ada lah sebelum ni. Salah. Okay, dia memang agak susah sikit kan. Dia ada hour meter guys. Dia ada hour meter eh. Macam motor cross total. Okay, untuk motor ni, upgrade dia, kita cerita upgrade dia daripada yang lama ni. Nampak tak ni? Showa SFF BP, Showa Separate Function Big Piston. Okay, lagi mantap guys damping dia. Lagi mantap, lagi ringan. Eh, sedap lah, senang cerita. Okay, lupa. Untuk sebelum ni, manifold dia colour hitam. Sekarang dia dah colour stainless steel lah. Ataupun dia tak buat coating. Kalau sebelum ni, dia colour macam gini guys. Colour macam ni. Okay, sekarang pun dia dah ada tulisan CB. City Bike. Sebelum ni tak ada. Dan besar sikit lah, hodoh sikit. Sekarang dia dah cantik exhaust dia. Okay, berat dia motor ni claim to be 144 kg. Okay, so mana yang baru nak berjinak-jinak dengan motor tu, ataupun takut-takut, perempuan lah kebanyakannya kan, takut-takut nak bawa motor kan, ni boleh. Daripada macam kalau yang berminat nak beli, ni kita cerita pasal competitor dia lah. Competitor dia macam KTM, lepas tu Z250. Tapi kalau korang berminat dengan brand Honda tapi nak cari motor-motor macam tu, ini motor dia. Okay, CB250R. Tapi ni owner review eh. Kalau korang nak laju, janganlah. Kalau yang kaki lari tu janganlah. Sebab apa? Sebab motor ni bukan dicipta untuk kelajuan guys. Satu piston, what do you expect from one piston? 200? Tak boleh. Okay, dia boleh pergi top speed anggaran dalam 16. Tapi boleh lebih lagi tu. Tak salah saya lah. 15, 16. Tapi penat lah. Penat eh. Kalau korang nak lebih daripada tu, belilah CB500X. Boleh pergi 18, 17, 16 pun tu tak ada lah pressure sangat. Okay, kalau untuk motor ni bukan untuk kelajuan. Okay, ni cakap awal-awal. Kalau korang nak cari kelajuan, bukan untuk motor ni eh. Dia fork pun dah upside down. Lepas tu ni berapa port ni? 4 port lah. 4 port ABS, speed wheel sensor, ABS sensor, lebih sama-sama lah nama dia. Okay, Belakang pun pakai Nissin juga. Lupa nak bagi tahu, dia ada slipper clutch guys. Slipper clutch. Kebanyakan motor Honda sekarang dah ada slipper clutch tau. Dia membantu meringankan load daripada throttle ni. Throttle pula, clutch. Okay, bila korang tarik ni, bila ada motor yang ada slipper clutch, untuk motor Honda ni, tak tahulah brand lain, tak pastilah kan. Tapi kalau untuk motor Honda ni, dia mengurangkan load. Mengurangkan beban. Maksudnya ringan sikit lah bila tarik tu kan. Salah satu antara faktor, salah satu faktor dia, selain daripada meringankan clutch tu, adalah dia untuk mengurangkan tayar belakang lock. Dari bila kita turun gear turun gear dengan cepat ataupun turun gear lah, tu si pekat. Kalau salah korang boleh betulkan eh. Okay, ni apa yang saya tahu. Lepas tu tangki dia guys, bateri dia bukan kat bawah ni tau. Bateri dia dekat dalam ni.
Okey. Bateri dekat bawah tu. Lepas tu yang ni kalau korang pasang color dia. Color dia kalau dekat sini color matte. Kalau dekat sini color gloss. Ni pula color matte. Ni pula color gloss. So macam dekat sini kita dekat Honda Big Wing ni macam-macam motor ada. Ni Forza, tapi semua ni dah customer punya tau. Ni pun dah, dua-dua ni pun dah customer punya walaupun baru launching. Diorang dah buat apa ni? Dah booking awal-awal. So tinggal ambil je lah. Okay. So ni pun dah lama tunggu dia. Dah lama juga actually motor ni tak sampai kedai. Sekarang baru sampai. So ni rack yang dia pasang. Lupa brand apa. Tak salah. Lupa pula. Shad kot. Shad ke EMS? Ni rack dia. Diikat dekat sini. So kalau nak buang tail tadi, boleh buang lah. Tapi nampak ni, body dia pendek eh. Jadi air tu boleh naik ke atas. Air tu akan naik ke atas kalau korang buang tail tadi. So better biar je. Tapi kalau korang nak buang juga, terserah lah. So kita tengok daripada dia punya seat eh. Nak buka, buka kat bawah sini. Tapi kat sini. Okay. Buka. Okay. Dalam dia tak ada berapa banyak sangat barang. Enough space for basic needs. Okay. Agak besar juga. Okay. Kalau compare dengan Naratus lah. Naratus AR tu kecil je. Agak besar juga. So dalam ni dia ada warranty booklet. So warranty booklet ni sehari service kena bawa lah. Okay. Warranty and service booklet CB250R ataupun CBF250NA. Semua dia ada kod dia lah. Kita masukkan balik. Sekejap Okay, lepas tu kat sini kita ada owner's manual eh. Kita ada owner's manual. Lepas tu dekat sini kita ada juga toolbox. Okay, toolbox ni dia ada compartment dekat atas ni. Dalam ni lah. Okay. Kalau korang nak taruh buku manual ni dalam ni pun boleh juga. Tapi boleh muat eh. So korang boleh taruh lah barang kat bawah ni. So dekat sini ada getah ni. Boleh buka. Lepas tu masuk ni, selitkan balik. Okay. So dekat bawah ni memang tak ada apa-apa. Ada lah apa ni, sudut angin, air filter ni tempat airbox. Dengan bateri. Bateri dekat depan sini. Bateri dekat depan ni. So kita masukkan dia. Okay, masuk. Lock. Settle. Tangki minyak macam biasa lah. Buka. Okay. So ni overflow hose. Overflow hose pula. Overflow punya tempat. Okay. So kalau terlebih si minyak dia akan keluar sini. Sini akan keluar dekat mana? Dekat sini. So hose ni kalau boleh jangan potong. Ni overflow eh. Banyak-banyak motor lah. Kebanyakan motor memang ada overflow hose ni. So kalau dia ke tengah, korang ketepikan balik dekat tempat dia, asal dia. Sebab kalau overflow nanti dia tak adalah kena tayar belakang. Dia ketepi lah. So cara nak tutup fuel cap dengan betul. Sebab nampak selalu orang buat macam ini, dia tekan tau. Tekan betul dia pusing. Tu kurang sikit. Kurang sesuai sikit. Walaupun dia berfungsi tapi dia kurang sikit. So apa yang saya diajar dan saya mengajar adalah untuk tutup ni kita tekan cap ni. Kita tekan eh. Kunci tu yang pusing sendiri. Sebab apa? Sebab dekat bawah ni kita tak nampak tau dia punya ni benda gerak ni dah masuk ke belum. So kalau belum masuk,
Tapi kita paksa je pun kadang-kadang benda tu boleh cepat jam lah. Okay. Macam saya alamalkan benda ni tekan-tekan-tekan. Pakai motor, dah banyak motor pun. Lama berapa tahun pun tak ada rosak lah. Tak ada pernah jam lagi. So tekan macam ni. Okay. Lagi satu, untuk prevent benda ni, saya selalu amalkan ambil pen. Pen pula, pensel. Taruh carbon dia kat sini. Okay. Ataupun taruhlah minyak singa. Tapi minyak jangan banyak sangat lah, nanti minyak ni. Okay. Kita prevent from happen lah. Kan nanti nak isi minyak dekat tengah, dekat highway, tak boleh isi minyak, habis asak. Okay. Ini saja review untuk hari ini. Dia dua colour je lah. Colour silver tu dah tak ada lagi. Colour merah dengan colour hitam. Ni garang ni. Tapi waiting list lah. Sebab ramai permintaan banyak. Ni tangki dia kat, tangki pula. Dia punya bateri kat depan. Okay, so nak kena buka tank ni. Baru bateri, nampak bateri kat depan. Ni standard lah, tak ada pasangan seri apa-apa. Dia punya belly pan tu pun dah dapat sekali. So, tak payah beli lagi lah, belly pan memang dapat. Tak payah buat apa lah sebenarnya motor ni. Bawa je. Okay guys, tu je lah. Tak tahu nak cakap apa lagi. Luar pun hujan, motor pun banyak tak ada. Itu saja untuk hari ni. Yes.